Hai murid-murid, hari ini kita akan belajar Bahasa Melayu Petikan Mudah. Bahagian 8. Baca 1. Nanas. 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 Baca 2. Ini nanas. Ini nanas. Ini nanas. Baca 3. Ini nanas madu. Ini nanas madu. Ini nanas madu. Baca 4. Nanas madu ini manis. Nanas madu ini manis. Nanas madu ini manis. Baca 5. Fatin suka makan nanas madu. Fatin suka makan nanas madu. Baca 6. Kakak tanam nanas madu ini. Kakak tanam nanas madu ini. Selamat membaca murid-murid. Terima kasih.